Bagi cerah dan berkejau, mentari ini sinari alam. Majlis forum kini bermula, mari bersama kita mendengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam hormat kepada semua hadirin yang dihormati. Alhamdulillah, syukur kehadiran anda kerana dengan lupa kurnia dan izinnya kita dapat bersama-sama dalam satu majlis ibu yang amat bermakna. Dalam forum, bila dokumentari tidak sesuai menjadikan bahan pengajaran dan pembelajaran dalam bilik Sebagaimana yang kita tahu, filem dokumentari sering digunakan sebagai sumber visual untuk menyampaikan maklumat dengan lebih berkesan dan mendalam. Namun begitu, terdapat juga pandangan yang mengatakan ia kurang sesuai menjadikan bahan utama dalam proses pengajaran dan pembelajaran di peringkat pengajian tinggi. Hari ini kita berkumpul bukan sekadar untuk berbicara tentang filem dokumentari, namun forum ini akan mengupas isu daripada pelbagai sudut pandang termasuk daripada pelbagai aspek serta kesannya terhadap pelajar. Saya Amy Mardah Binti Syahizam selaku moderator anda pada hari ini dan lebih membanggakan hari ini kita ditemani oleh empat tipu luar biasa dari pelbagai latar belakang yang akan memupas topik ini dari sudut yang berbeza tetapi saling melengkapi. Saya perkenalkan kerana kita yang pertama Dr. Nur Adina Kamaruddin, Persyarah di Fakulti Sejarah dan Antropologi di Universiti Kebangsaan Malaysia. Apa khabar Dr. Baik. Okay. Uh, ha, saya perkenalkan pula panelis kita yang kedua iaitu Puan Anissa Sofiana Bintu Binti Azra Zamai, seorang pengarang filem. Assalamualaikum Puan, sihat? Waalaikumsalam, saya sihat. Alhamdulillah. Okey, seterusnya okay, seterusnya saya perkenalkan uh, kita yang ketiga Saudari Nurul Afiqah Binti Aisyah, pelajar tahun 3 dan khusus komunikasi masa dan penyiaran UITM Sya'ala. Selamat Saudari. Terima kasih saudari so, dari moderator. Ya. Yeah. Baiklah, uh, penulis kita yang terakhir iaitu Dr. Nurina Idina Adini, pesyarah dari Universiti Pendidikan Sultan Idris, UPSI, yang mempunyai kepakaran dalam pengajian media bank. Selamat datang, Dr. Terima kasih, saudari dari moderator. Baiklah. Hadirin, Uh, dalam dunia yang ter pendidikan yang terus berkembang kini filem dokumentari juga dikenakan sebagai bahan batu mengajar namun wujud perdebatan tentang kesesuaiannya dalam bilik kuliah maka marilah kita sama-sama menghayati telusuri dan bincangkan bagaimana filem dokumentari wajar atau tidak untuk dijadikan sebahagian daripada pendekatan pendidikan masa kini Baiklah tanpa masa, saya mengajukan soalan pertama kepada Dr. Adina. Adakah doktor bersetuju dengan kenyataan bahawa filem dokumentari tidak sesuai dijadikan bahan pembelajaran dan pengajaran di bilik kuliah? Silakan doktor. Terima kasih buat saudari pemuda acara yang cantik manis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum saya ucapkan buat hadirin yang sudi bersidang pada hari ini. Baiklah hadirin sekalian. Kehadiran saya hari ini ialah untuk menyangkal kenyataan tajuk forum kita. Filem dokumentari tidak sesuai dijadikan pembelajaran dan pengajaran di bilik kuliah. Pada saya, kenyataan ini agak skeptikal dan bersifat pukul rata. Dengan itu, saya tegas mengatakan bahawa saya tidak bersetuju dengan kenyataan filem dokumentari tidak sesuai dijadikan bahan pengajaran dan pembelajaran dalam bilik kuliah. Selaku seorang pensyarah di Fakulti Sejarah dan Antropologi, saya yakin lagi percaya bahawa pembelajaran melalui filem dokumentari ialah cara pembelajaran yang sangat berkesan. Mengapa saya berkatakan begitu? um, hadirin, secara umumnya pendekatan gaya pembelajaran terbahagi kepada tiga aspek. Yang pertama, kita panggil sebagai auditory iaitu pembelajaran melalui suara yang kita dengar. Yang kedua, pembelajaran melalui visual iaitu pembelajaran melalui media seperti gambar ataupun video. Dan yang ketiga iaitu kinestetik, pembelajaran melalui pergerakan fizikal. Menurut Faridah Mahdi, dalam satu kajiannya pada 2022, penerapan gaya pembelajaran dalam pelajaran telah menghasilkan pelbagai kesan positif dalam arena pendidikan. Oleh itu, saya mendukung kuat kenyataan filem dokumentari memberikan pengalaman visual yang lebih mendalam kepada aspek sejarah. Hadirin, kita tidak boleh nafikan rata-rata rakyat Malaysia sendiri telah gemar menonton filem dokumentari sejarah berbanding membacanya di dalam buku. Kalau nak diberikan bukti kita lihat saja kemenjadian filem Mat Kilau 3 tahun lepas di mana menurut Astro Awani edisi 22 Julai 2022 Mat Kilau uh, pahlawan kebangkitan pahlawan kini mencatat kutipan RM90 juta sekaligus menjadi filem dengan kutipan tertinggi di negara ini dan melalui pengesahan saya sendiri ternyata pelajar-pelajar saya sebenarnya lebih capna mengenai um, penceritaan hidup Mat Kilau berbanding pahlawan Melayu yang lain jadi saya simpulkan mereka bukan sahaja berhibur sewaktu menonton filem ini, tetapi turut menyerap input-input yang berguna untuk tujuan pembelajaran. Simboliknya pembelajaran visual melalui filem dokumentari membolehkan pelajar melihat dan merasai peristiwa sejarah secara lebih nyata. Sebagai contoh, di dalam bilik kuliah saya mengambil inisiatif untuk menayangkan filem Sajen Hassan untuk menggambarkan perjuangan seorang pemuda dalam menentang penjajahan Jepun di tanah Melayu. Jadi filem ini memberikan gambaran tentang semangat pengorbanan mempertahankan tanah air. Kesimpulannya, saya percaya bahawa filem dokumentari adalah alat yang sangat sesuai um, untuk pembelajaran dalam bilik kuliah. Ia bukan sahaja menghidupkan peristiwa sejarah, tetapi dapat memberi hiburan yang lebih bermanfaat. Akhir kata, filem dokumentari ialah satu medium yang berharga dalam pembelajaran dan bukan yang sebaliknya. Sekian terima kasih kembali kepada saudari moderator. Terima kasih Dr Aminah atas hujah yang cukup bernas sebentar tadi. Baiklah, saya kira penekadu kita sudah tidak sabar ingin melontarkan idea beliau. Maka kita beralih pula kepada Puan Arisa, bagaimana pula pendapat puan? Silakan puan. Terima kasih saudari pemudah saya. Tanpa membuang masa, suka untuk saya berkongsi mengenai pandangan saya terhadap tajuk forum kita pada hari ini. Pertama sekali, ini saya nyatakan bahawa saya sama sekali tidak bersetuju bahawa filem dokumentari tidak boleh dijadikan sebagai bahan rujukan dalam kuliah. Kita perlu memahami terlebih dahulu maksud dokumentari. Yaku drama atau drama dokumentari ini ialah genre television atau filem yang menampilkan dakunan semula yang di yang didramatiskan bagi peristiwa sebenar. Sebagai contoh, filem Journey to the South iaitu dokumentari tentang kehidupan masyarakat di selatan semenanjung Malaysia. Terdapat dua jenis a uh, filem dokumentari iaitu yang pertama bersifat khusus dan yang kedua bersifat umum. Di tahun 1990, filem dokumentari yang khusus ini merujuk kepada filem atau video yang diterbitkan secara khusus uh, berdasarkan pendekatan-pendekatan tertentu. Manakala filem dokumentari umum pula Uh, adalah segala bentuk video ataupun film yang memiliki unsur tertentu yang dapat dieksploitasi secara sistematik. Dalam industri perfilman di Malaysia kini, kita memerlukan pelapis-pelapis pengarah yang mantap ilmunya berkaitan cara pembuatan filem dokumentari yang berkualiti setaraf dengan uh, peringkat antarabangsa. Keperluan seorang pengarah filem dokumentari di Malaysia merangkumi beberapa aspek iaitu yang pertama pengetahuan, yang kedua uh, kemahiran, peralatan serta aspek undang-undang dan etika. Seterusnya, Festival Film Malaysia FFM edisi ke-33 telah mengangkat semula kategori dokumentari terbaik setelah lima tahun tidak dipertandingkan menunjukkan usaha kerajaan untuk menghargai dan menggalakkan lagi pengkarya untuk berseni. Pada edisi yang lepas, kategori ini dimenangi oleh stereotaxis Sendirian Berhad iaitu filem pekit yang menceritakan sejarah scene music underground atau rock indie di Malaysia. Pada pandangan saya, usaha murni yang dilakukan oleh pihak stereo pixel sendirian berhad ini menunjukkan penghargaan mereka dan sebagai tanda ingatan kepada mereka yang sebagai pemula kepada genre muzik Uh, rock indie di Malaysia. Sebagai seorang pengarah filem, saya amat bersetuju sekiranya filem dokumentari ini dijadikan sebagai bahan mengajar di dalam kelas kerana bidang perfilman ini adalah sangat luas. Tiada hujah yang kukuh ataupun pandangan yang relevan untuk mengatakan filem genre ini tidak sesuai dijadikan sebagai rujukan. Genre uh, dokumentari mengangkat kisah nyata dan ditayangkan kepada masyarakat lantas dapat memberi pengajaran yang lebih bermakna serta penghayatan yang lebih mendalam kerana ia berlaku dalam dunia realiti. Secara totalnya, filem dokumentari merupakan bukan sumber rujukan yang paling sesuai digunakan dalam bilik kuliah kerana uh, ia menyampaikan maklumat secara terus sekaligus membantu pelajar untuk memahami sesuatu topik itu dengan lebih sempurna. Dokumentari ini juga diiringi dengan uh, kajian, temu bual pakar serta bukti yang autentik menjadikannya bahan ilmiah yang kukuh. Saya akhiri hujah dengan berkongsi dua orang tokoh dokumentari penting iaitu yang pertama Amir Muhammad yang merupakan pelopor dokumentari politik dan eksperimental dan yang kedua Yasmin Ahmad dengan gaya naratifnya yang memberi kesan besar kepada dokumentari sosial. Diharapkan semoga dengan perkongsian ini dapat membuka minda masyarakat umum akan manfaat serta pentingnya filem dokumentari ini sebagai rujukan dalam bilik kuliah. Sekian sahaja daripada saya saya kembalikan semula kepada saudari moderator. Baik, terima kasih Puan Arisa atas buah fikiran yang dilontarkan sebentar tadi. Memang tidak dapat dinafikan bahawa aa, kini negara kita memerlukan pelapis-pelapis pengarah khususnya pengarah filem dokumentari. Baiklah, saya meneruskan pentas forum dengan mengajukan pula soalan seterusnya kepada panel ketiga. Sarah Afrika, sebagai seorang pelajar komunikasi masa, pastinya anda terdedah dengan pelbagai pendekatan pembelajaran yang interaktif. Pada pendapat anda, Apakah uh, adakah filem dokumentari sesuai dijadikan sebagai bahan utama dalam bilik kuliah atau uh, terdapat kaedah lain yang lebih berkesan untuk meningkatkan kefahaman pelajar silakan saran. Baiklah terima kasih saudara di penghujung acara atas penerangan yang Menarik tentang soalan sebentar tadi. Sebagai seorang pelajar komunikasi masa, saya berpendapat bahawa penggunaan filem dokumentari dalam bidang kuliah kurang sesuai dijadikan sebagai bahan utama pengajaran dan pembelajaran. Terutamanya jika ia digunakan secara sif, iaitu hanya ditonton tanpa aktiviti susulan. Seperti yang dikatakan oleh Dr. Adina sebentar tadi, dia mengatakan bahawa filem dokumentari boleh membantu pengajaran dalam memahami dunia sejarah. Tetapi dalam bidang kamu yang menggunakan kemahiran komunikasi, pemikiran kritis serta keupayaan menganalisis mesej media, kaedah seperti perbincangan berpulan, simulasi atau dengan izin, roti adalah jauh lebih berkesan untuk menghina kefahaman dan perlibatan aktif belajar. Baik, menurut satu kajian oleh Pak pada tahun 2020, pembelajaran yang melibatkan interaksi dua halal dan aktiviti berpusatkan pelajar seperti perbincangan dan simulasi terbukti meningkatkan penguasaan konsep dan kemahiran berfikiran tinggi dalam kalangan pelajar universiti. Ini jelas menunjukkan bahawa sekadar menonton video kena tarik tanpa refleksi atau analisis tidak mencukupi untuk mencapai objektif pembelajaran yang lebih mendalam. Sebagai contoh yang dapat dilihat adalah dalam topik ataupun dalam syllabus ah uh, ah seperti etika kewartawanan atau pengaruh media terhadap masyarakat lebih berkesan lebih difahami apabila kami terlibat secara langsung dalam perbincangan kes sebenar ataupun melakukan situasi tertentu berbanding hanya menonton dokumentari Film dokumentari memang dia pakai fakta dan perspektif tetapi kadang-kadang bersifat berat sebelah atau hanya membuat memaparkan satu sisi negatif tanpa berbeza dan aktif dilanjutkan para pelajar mudah menerima maklumat secara berat dilan tanpa menganalisis secara mudah so, Contohnya, ketika kami belajar tentang propaganda dalam media secara adil menggunakan trik dokumentari seperti The Great Hat pada tahun 2009 yang berdasarkan bagaimana data peribadi digunakan untuk mempengaruhi pilihan raya dan tindak hakikat kebunan namun pemahaman sebenar berlaku apabila kami dibahagikan kepada kumpulan dan diminta untuk menganalisis serta memetakkan strategi media yang diberikan. Dari situ, barulah kami benar faham bagaimana sesuatu mesej yang dibentuk, disebarkan serta dicium oleh rakyat. Kesimpulannya, filem dokumentari boleh menjadi alat bantu tetapi kurang sesuai dijadikan sebagai bahan utama pengajaran dalam bilik Lebih-lebih lagi bagi pelajar universiti yang memerlukan latihan serta menganalisis secara aktif untuk dalam kelas. Pemajaran yang berpusatkan pelajar dan melibatkan interaksi dua hal, -hal jauh boleh desain dan membuka selera pelajar. Saya kira itu sahaja daripada saya. Kita kembali kepada saudari moderator. Baik, terima kasih saudari. Satu uh, satu kupasan yang cukup bernas dan sangat membuka mata kita semua. Jelas daripada perkongsian peris ketiga, dapat kita ketahui bahawa dalam konteks pelajar komunikasi masa, pendekatan yang lebih interaktif seperti perbincangan kumpulan dan simulasi lebih membantu dalam meningkatkan kefahaman dan kemahiran berfikir secara kritis. Kini, mari kita uh, lihat pula pandangan daripada perspektif yang berbeza oleh oleh peris ke, playlist terakhir kita. Lutri Hina, Apakah pendapat doktor berkenaan tajuk forum kita pada hari ini? Silakan doktor. Terima kasih diucapkan kepada saudari moderator. Seperti yang kita tahu, kita semua hidup dalam era teknologi yang maju dan kebanyakan generasi muda kini lebih cenderung kepada penggunaan media digital dalam kehidupan seharian mereka. Menurut Nurul Hafizah Ma'ruf 2022, penggunaan filem Sehat, penggunaan filem dalam pembelajaran merupakan salah satu alternatif yang digunakan oleh para pendidik bagi menarik minat pelajar. Pada pendapat saya, filem dokumentari sangat sesuai dijadikan bahan pengajaran dan pembelajaran dalam bilik kuliah kerana filem dokumentari ini menawarkan pendekatan yang unik dalam menyampaikan maklumat dan pengetahuan iaitu dengan menggabungkan elemen visual dan audio yang dapat membantu pelajar memahami dan mengingati maklumat dengan lebih berkesan. Menurut Ahmad Zamzuri Muhammad Ali 2022 filem dokumentari berupaya mengaktifkan kedua-dua saluran visual dan verbal memory untuk me untuk pembelajaran berkesan iaitu dengan membawa pelajar melihat dan merasai secara lebih realistik peristiwa tersebut keadaan atau situasi di masa lampau selain itu filem dokumentari menarik minat pelajar dengan menyampaikan maklumat secara visual dan menggunakan audio yang menarik Pendekatan ini membolehkan pelajar melihat dan mendengar peristiwa atau situasi yang sedang dipelajari menjadikannya lebih mudah difahami dan diingati. Sebagai contoh dalam subjek sejarah, filem dokumentari dapat membawa pelajar melihat peristiwa sejarah seperti Perang Dunia Kedua atau kemerdekaan negara melalui visual yang menarik. Tambahan pula, penggunaan filem dalam bilik kuliah dapat memenuhi pelbagai gaya pembelajaran, terutamanya bagi pelajar yang lebih cenderung kepada pembelajaran visual dan auditory dan uh, dan cara ini juga dapat meningkatkan minat dan motivasi pelajar dalam proses pembelajaran menjadikannya menjadikan keberkesanan pembelajaran semakin meningkat. Akhir sekali, filem dokumentari juga dapat meningkatkan kemahiran berfikir kritikal berfikir kritikal bagi pelajar melalui penceritaan yang kreatif dan naratif yang menarik, filem dokumentari dapat merangsang pemikiran kritikal pelajar yang membolehkan pelajar menganalisis dan membina pemahaman terhadap isu-isu yang disampaikan. Akhir sekali, filem dokumentari juga dapat meningkatkan kemahiran berfikir kritikal pelajar melalui penceritaan yang kreatif dan naratif yang menarik, filem dokumentari dapat merangsang pemikiran kritikal pelajar yang membolehkan pelajar menganalisis dan membina pemahaman terhadap isu-isu yang disampaikan. Kesimpulannya, filem dokumentari bukan sahaja menjadi alat bantu mengajar efektif tetapi juga menjadikan medium uh, tetapi juga dapat dijadikan sebagai medium yang merangsang minat, meningkatkan pemahaman dan membina pemikiran kritikal dalam kalangan pelajar dalam era digital ini. Um, penggunaan filem dokumentari dalam proses pembelajaran adalah langkah positif ke arah pendidikan yang lebih dinamik dan berkesan. Menurut Ahmad Zamzuri Muhammad Ali 2022, pendekatan falsafah yang kreatif dan menarik, filem dokumentari juga boleh berperanan seumpama filem cereka iaitu di samping mendidik ia mempunyai ia mempunyai nilai hiburan dan komersial. Itu sahaja daripada saya. Baik, terima kasih uh, kepada majlis kita yang terakhir, Dr. Ibnina. Baiklah, jelaslah bahawa terdapat kelebihan dan juga kekangan dalam penggunaan filem dokumentari sebagai bahan pengajaran dan pembelajaran sama ada sesuai atau tidak ia bergantung kepada cara penyampaian, objektif pengajaran serta keupayaan pendidik dan pelajar dalam memanfaatkan bahan tersebut secara kritis. Sebagai penutup, izinkan saya merakamkan Uh, Setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua panelis yang telah berkongsi pandangan bernas dan pengalaman berharga sepanjang uh, forum ini. Terima kasih juga kepada penghadirin hadirin yang sudi meluangkan masa bersama kami sama ada secara fizikal maupun dalam talian. Semoga segala perkongsian hari ini memberi manfaat dan inspirasi untuk pengajar melalui pendekatan pembelajaran yang lebih berkesan dan relevan pada masa akan datang. Sebelum meng mengakhiri sesi kita, silalah Para hadirin, sudah so, kira para hadirin, aa, dengarkan zakat pantun daripada saya. Menonton dokumentari sambil mencatat, ilmu digali, minda terbuka. Forum hari ini cukup bermanfaat, bukan untuk pelajar semua. Akhir kata, yang baik datangnya daripada Allah, yang kurang itu kelemahan dari diri saya sendiri. Sekian, terima kasih dan salam. Pun.